Wah. Apa? Siku ada lari kencang sama tadi ha? Ya. Ya. Dia masuk koti. Melawan, melawan. Yang punya mesin ni. Nampak dia tu. Banyak dia tu. Banyak ah. Thank you.
Siku ada lari kencang sana tadi ha? Ya. Ya. Dia masuk kau tadi. Siku ada lari kencang. Kau jenis cari ya? Kau jenis cari ya? Balik ke pagi. Kau, kau. Melawan, melawan. Balik masuk, balik masuk. Balik masuk. Wah, sama lawan. Wah, tu. Yalah tu. Ah, tua! Tengok, tengok kau, anjing. Anjing. Ah, tua!